cukup gluten di an lek. Mario. Tang ya, Pak. Is look the paste tang ke? Dik ne? Ndak ada itu. Itu nah. Goyang ni bing. Thank you.
dua ke, tapi dah bujur dulu. Besu ayam mati, besu sapi ya. Ini 5.000 dah sahaja. Udah bang, dia dah sini. Ya ni penting aku mau. Lama cari ini di tu dia orang sini. Kau buat dingin je. Tidak, tu kau jom tak. Nanti di ni ada tu tak. Tu kau jom di tu. Kau jom kau jom kerja kau nak post pen itu lah. Let's go. Let's go. Gosong kulit lah nih. Tambah aku buah hitam, tambah hitam. Buat asara tak ada dia. Boleh misit pas ya? Misit apa dulu? Ya sudah dah. Pengalai dia jari ni dah. Itu berokong lah. Yehehe. Ah,
nangis kayak gitu deh. Atau untuk kaibah yang